Okey, hari ni 9 bulan ni barang-barang yang kita tunggu sapa di gudang kita ni. Benar kita tunggu ni ada botol, ada pati. Hari ni dia baru sapa, dah lama kita tunggu. Sebabnya botol-botol sapa ni semua customer sudah booking. Customer tunggu lama dah sebabnya hari tu sapa dah dalam satu trailer. Tapi customer ni berbook jadi habis. Kita repeat balik, ni baru sapa pula. Ni tim kita tengah QC, tengah settle check yang mana defect, yang mana tak cukup, baru kita akan update ke customer. Ni antara botol yang baru sapa. Botol ni memang comel, design Arabic eksklusif. Tapi dia sapa banyak. Dalam trailer tu, pelbagai jenis design dengan pelbagai jenis saiz dia sapa. Botol ni bersaiz 32 ml. Jadi kepada awak yang mana tengah mencari supplier bahan mentah, NKH kita adalah one stop center. Kita sediakan belakang bahan mentah dari botol kosong, pati dengan bahan pelarut, semua kita sediakan. Awak hanya perlu pilih sahaja. Sebabnya botol kita ada 300 lebih design yang awak boleh pilih dan saiz. Untuk pati pure pula kita ada 1000 lebih pilihan warna yang awak boleh pilih, dan harga untuk pati ni dia bergantung kepada jenis wangi yang awak pilih. Ada yang murah, ada yang sederhana, ada yang mahal. Jadi tu bergantung kepada pilihan awak nanti. Selain daripada botol dan pati, kita juga sediakan bahan pelarut. Pelarut ni kita ada pelbagai DPM, DPG, fixative dan lain-lain yang awak boleh pilih. Ni contoh botol yang kita sediakan untuk bahan pelarut dan pati nanti. Untuk pati pure dan bahan pelarut ni kita ada sediakan dari saiz 50 ml, 100, 250, 500, 1000, 10,000 dan ke atas. Jadi awak jangan lepaskan peluang ni. Ni ada peluang awak untuk create business perfume awak sendiri. Jadi kalau awak berminat nak grab bahan mentah dengan kami, awak boleh sahaja datang ke showroom kami ataupun klik link di bio, contact admin. Kami sebagai tim C akan guide awak dari A sampai Z. Dari segi harga, dari segi jenis botol, jenis pati, semua kita akan guide awak. Jadi awak jangan risau. So macam biasa, ingat Thailand Haris, design branding mewah, harga humble.